3, 2, 1, boleh mula. Sekejap lambat Tak sikit. merah lagi. Okay. Okay. Hi, Assalamualaikum and very good morning everyone. I'm teacher Zuhaila from MRSMJB. Thank you for joining me today. This is the last webinar for this year before SPM 2022. So today I'm going to share with you the tips and skill to answer question of Additional Mathematics Paper 2 SPM. Code for AdMaths Paper 2 is 3472//2. Okay. So in this lot, I'm going to share with you the format of Paper 2 Additional Mathematics, a few tips, and then we are going to discuss from past year Paper 2 SPM, SPM RSM, and states. Okay, so format for paper 2. Okay, so you have to answer this question within 2 hours and 30 minutes. Okay, there are 3 sections of paper 2. Okay, section A, there are 7 questions, question 1 to question 7. So for this question, you have to answer all questions. Okay, and each question allocates 5 to 9 marks. And total for this section is 50 marks. Okay, so first for section B, there are 4 questions, question 8, 9, 10 and 11. So you need to choose only 3 questions from this section. Okay, 10 marks each and total 30 marks. Okay, for section C, question 12, 13, 14 and 15 for questions. So you need to choose only 2 questions. Okay, and total for each marks for each question is 10 and total 20. So now we have 50 marks from section A, 30 marks from section B, and 20 marks from section C. So altogether 100 marks. Okay, so tips, okay, for answer paper 2. Okay, so first of all, of course, you must do exercise for AdMaths. Okay, you must do question of AdMaths every day, at least one day, one question. Okay, short or long question doesn't matter. So memang kena buat hari-hari. Once you miss AdMaths for a few days, it's hard for you to recap or recall. Nak start semula memang susah. Okay, the first one kena ada niat dan doa. Niat kena betul lah kerana menuntut ilmu. And doa ni bukan dah habis exam baru nak doa. Mesti doa before, during and after. Kena doa lah nak dipermudahkan belajar, nak dikuatkan ingatan, nak mudah faham. Itulah function of doa. Yang non-Muslim pun ada Tuhan kan. So pun kena doa juga ya. Okay. So the second one, basic maths mesti strong. Especially in algebraic. Okay, algebraic ni algebraic expression ke, algebraic formula ke, algebraic fraction ke, memang kena mahir. So and factorization, simultaneous equation, because we will always use this kind of skills when you solve question of AdMaths. Okay, contoh macam factorization. Almost all topics we need to use this skill. For example, in simultaneous equation, quadratic function, trigonometric function, kinematics, memang banyaklah nak guna factorization. Okay, so next, short notes and list of formula. Okay, short notes mesti ada for each topic supaya you all ada overview of the important things in that particular topics. Okay, sekarang mungkin dah hujung-hujung macam dah terlambat nak sediakan short notes for every topics. But let's say if you have a few topics yang belum mahir, boleh je sediakan. Contohlah macam topik tu, soalan tu kita tahu nak guna differentiation. Sometimes kita tak tahu nak guna yang mana. Nak guna dy dx ke, dy dx0 ke, dy dt ke, delta y delta t ke kan. Kita tak tahu sebab kita tak organize. Sebab tu kita kena ada short note supaya kita boleh rujuk. Kalau lama-lama kita selalu rujuk, insyaAllah kita boleh mahir. Okay, one more thing, list of formula. Kena ada supaya kamu biasa dengan all the formula that will be given in exam. Okay, formula ni yang ada ni tolonglah tengok. Jangan acah-acah hafal pula. Kena, kalau tak hafal tu tengok. Formula yang dia beri memang untuk dirujuk. Okay.
Jangan ingat hafal lepas tu nanti salah. Okay, so next, inilah list of formula yang akan diberi. Ada 44 formulas. Okay, masa hari tu dalam seminar paper 1, Teacher Hazlina dah explain about all these formulas. So saya rasa saya tak perlu explain lagi. Okay, given 44 formulas dengan yang ini ialah normal distribution table. Okay. Okay, so the next one, during examination. Apa yang kita kena buat? Okay. The first one, kita kena read the question carefully. Okay, sebenarnya yang tips untuk ni sebenarnya ada disebut dalam seminar paper 1 hari tu. Jadi saya mungkin akan sikit-sikit je saya akan touch. Okay, so the first one, read the question carefully. Kita kena tahu question tu nak apa. Contohlah, dia nak gradient of tangent. Equation of tangent. Nampak macam sama kan, tangent, tapi lain sebenarnya. Kalau gradient of tangent dy dx, kalau equation of tangent tu ada next step lagi you kena buat. Okay. So the second one, follow the instruction. Okay, for example, dia nak give your answer in terms of pi ataupun use pi equals to 3.142 ataupun give your answer in 4 significant figures ataupun give your answer into decimal places, choose the positive value of p, express u in terms of p and q. Semua tu ada makna. Lepas tu, lepas habis jawab satu soalan, kena baca soalan semula. Adakah kamu memenuhi permintaan soalan tu? Okey, lagi satu, perkataan hence. Hence ni maksudnya seterusnya. Nampak macam simple kan? Tapi sangat bermakna. Means kita kena gunakan jawapan from the previous question ataupun from given information from the question. Jangan buat semula. Sebab kalau kamu buat semula memang kamu tak ada markah. Okay, sebab kamu tak faham soalan tu. Dia suruh guna hence. Okay, so next for each question, okay, try to get as many marks as possible. Okay, so kena cuba, jangan tinggalkan kosong. Okay, kalau kadang-kadang kita tengok soalan tu nampak macam susah kan, especially for hot question. Try to read slowly and underline the keyword from the question. Ataupun mungkin boleh lukis gambar rajah ke kan. Okay, try to relate with topics yang kita dah belajar. Okay, cuba dapatkan juga at least 1 or 2 marks. Okay, sometimes kalau contohlah kalau macam hot question, dia ada 6 marks. Normally untuk dapat 1 or 2 marks tu senang. Okay, 3 hingga 4 marks tu susah sikit. Nak dapat 5-6 ni yang memang susah. Jadi kalau kita dapat 1 or 2 marks from 6 marks, okey lah kan. At least kita cuba dan dapat markah untuk setiap soalan tu. Okay, next D. Do easy question first. Okay, yang ini mungkin cikgu kamu dah tahu, cikgu kamu dah bagi tahu kena buat soalan in first phase pertama, phase pertama, okay. This kind of question lah, index number, scalar measure, coordinate geometry, linear law, graph of trigonometry dengan simultaneous equation and SOT. Okay, SOT ni mungkin adalah college yang mungkin cikgu dia suruh buat linear programming ataupun kinematics, tak kisah. Sebenarnya untuk section C memang semua topik tu senang. Jadi kamu buatlah soalan yang mana kamu berlatih. So SOT pun senang, kinematics pun senang, linear program pun senang. As long as kamu berlatih kan, kamu banyak buat latihan. Okay. So then show your working step clearly. Kena tunjuk step tu clearly. Okay, for example untuk soalan factorization kan. Okay, there are 3 methods to solve quadratic equation. Okay, so by using factorization or formula or completing the square. Jadi kena tunjuk, jangan terus guna kalkulator. Memanglah jawapan dia sama tapi tak ada jalan kerja, tak dapat markah. Okey, lepas tu lagi satu jalan kerja kamu, kalau kamu dah buat satu jalan kerja tu, kamu ada jalan kerja lain, tiba-tiba terfikir jalan kerja lain, jangan potong. Jangan potong jalan kerja yang pertama. Biar je, tapi limit hanya 3 cubaan je, 3 solution je. Okey. So, next. Don't spend too much time in one question. Okay, so maksudnya
For your information, hari tu pun teacher Hazlina ada bagi tahu. Okay, for your information, 1 mark, maximum 1.5 minutes sahaja. If you have question of 10 marks, means maximum is 15 minutes only. Okay, if you spend less 15 minutes, okay. So bolehlah extra masa tu kamu jawab soalan yang susah kan, kamu spend dekat soalan yang susah. Tapi if you spend more than 15 minutes untuk soalan yang 10 marks, so stop, kena move to the next question. Okay, so next, yang ni, give your answer in simplest form. Okay, for example, you have 3/6, mesti tulis 1/2 or 0.5. Okay, kadang macam 3/6 tu macam obvious kalau tak simplify, tapi biasa macam nombor-nombor yang pelik lah, macam 57/6, should be 19/2. So careful dengan nombor-nombor macam tu. Okay, so then decimal places. Decimal places ni pun hari tu dan intermediate value. Hari tu teacher Hazlina dah ada bagi tahu juga, tapi saya akan bagi tahu lagi sekali. Okay, so untuk angles in degree or money or linear law, kamu bagi 2 decimal places. 2 decimal places. Kalau ada RM2.10 tulis 2.10 macam untuk money. Okay, so area, length, height ataupun angles in radian. Okay, angles kan ada 2 measurement kan, satu dalam degree, satu dalam radian. Kalau degree betul 2 decimal, tapi kalau dalam radian 4 significant figures. Tapi sebenarnya kalau nak selamat lah, kita bagi 4 decimal places. Okay, so untuk probability distribution, 4 significant figures. Ni probability distribution ni macam contoh 0.001234. So kamu janganlah pula bagi 1.234 times 10 to the power of 93. Itu tak boleh diterima. Okay, so follow the question. Okay, soalan tu nak apa? Nak into decimal places ke? Nak 4 decimal places ke? Nak 3 significant figures ke? Ikut soalan tu nak apa tu? Nak macam mana. Okay. So then now kita move to the discussion. Next discussion ni, hopefully you all dah cuba soalan yang diberikan oleh guru masing-masing. Kita dah bagi last week sebelum you all bercuti. Okay, so yang ni, the first question. Okay, first example, SPM 2017 paper 2 section A, question number 1. Okay, dia punya clue kat sini is soft. Soft maksudnya kita kena find the value of variables. In this situation, the variables are X and Y. So kita kena cari value of X and Y. Okay, so yang ni kita ada linear equation and non-linear equation. So linear equation is X minus 3Y equals to 1. So kita kena jadikan either X or Y as subject. Okay, so dekat sini X as subject lah sebab the coefficient is 1. So X equals to 1 plus 3Y. Okay, so equation number 1. Okay, ni yang linear. So then we have non-linear equation. Kita anggap dia equation number 2. So then we substitute equation 1 into equation 2. Okay, so whatever X kita substitute dengan 1 plus 3Y. So tengok kat situ yang highlight tu, yang I highlightkan tu, X tu kita substitute dengan 1 plus 3Y. Okay, so then tengok ni, tadi kita ada two unknowns X and Y. Now bila kita dah substitute, dah uniform. All in terms of Y. Okay, so then the rest kita just expand and simplify. Okay, kita expand become 1 plus 6Y plus 9Y squared plus 3Y. Kita expand Okay, plus 9Y squared plus 9Y squared minus 7 equals to 0. Okay, so this is quadratic equation, tapi this one is not in general form. Jadi kita kena make it general form lah. Okay, kita dapat macam ni. Okay, tetapi tengok kat sini, dia ada 27, dia ada 9 and negative 6. Yang ni kita ada common factor, which is 3. So kita kena factorizekan 3 tu.
Terdapat 3 in the bracket 9y squared plus 3y minus 2 equals to 0. Okay, so then barulah kita factorize. Or mungkin kita boleh buat macam ni. So from 27y squared plus 9y minus 6 equals to 0 ni, kita boleh divide by 3. Okay, maksudnya 27y squared divide by 3 dapat 9y squared. 9y divide by 3 dapat 3y, negative 6 divide by 3 dapat negative 2. 0 pun divide by 3 dapat 0. So kita dapat macam ni, so then kita pun boleh factorize. Tolong kamu tak boleh skip. Kalau kamu skip yang this step, kamu tak dapat markah. Okay, so okay, yang ni maksud saya ni. Yang ni kalau kamu skip ni, dia punya step ni, kalau kamu expand kan, kamu dapat 3y, darab 3y dapat 9y kuasa 2 kan. Sedangkan kamu tulis tadi 27. Jadi kamu kena juga tulis step yang selepas disimplify ataupun selepas difactorize. Okay, so kita continue. Lagi satu, okay lupa pula. Lagi satu, kamu tak boleh buat macam ni. Jangan buat y minus 1 over 3, 1 plus 2 over 3 fraction kat dalam tu. Ataupun y minus 0.333, y plus 0.667. Ini tidak dibenarkan sama sekali. So bukan macam ni cara factorization. Okay, so kita sambung this one. Kita tadi from this, okay, kita boleh cari the value of y is 1 over 3. And y equals to negative 2 over 3. Okay, so now we have two values of y. Tadi kan kita kata solve. Solve maksudnya kita kena cari dua-dua variables. So now kita baru dapat values of y. So kita kena substitute these two values of y into x. So into equation 1. Okay. So into 1, so x equals to 1 plus 3 times 1 over 3 dapat 2. Then y equals to negative 2 over 3 into 1, so x equals to 1 plus 3 times negative 2 over 3 dapat negative 1. See, kita dah ada two values of two values of y and two values of x. Okay. So pemakahan dia. Okay, kita jadikan x subject, kita dapat satu markah, P1. Then substitute equation 1 into equation 2, K1. Then factorize, dapat K1. Okay, both values of y dapat N1 and both values of x dapat another N1. Okay, nampak tak dekat sini types of markah dia is P, K dengan N. Okay, P is for pengetahuan. Maksudnya yang basic. Boleh tak kamu jadikan X subject ataupun Y subject? Itu P1 pengetahuan. Okay. So then K is kerja. So kerja dia ialah kamu masukkan equation 1 into equation 2. Okay. N is for nilai. Maksudnya jawapan. So dia ada tiga jenis lah. P, K, O, N. Jadi sebenarnya P, K, N tu tak kisah sangat lah. Yang penting kamu tahu markah dia dekat mana. Berapa markah. Okay. Okay, so sebelum move to the next question, kita tengok. Okay, settle tak kita punya solution ni? Okay, solve. Tadi kan dah ada dua values of y, dua values of x. Okay, settle. So next example, question number 2. Okay, Johor 2021, paper 2, section A, question number 1. Okay, same question ni dia nak solve. Okay, solve simultaneously equation 2p plus q equals to 1 and 2p squared plus q squared plus pq equals to 7. Okay, solve tadi nak cari unknown tapi unknown ataupun variables in this situation p and q lah. So dia kata give your answer correct to 3 decimal places. Okay, nak solve quadratic. Okay, kita ada factorization, completing the square ataupun formula kan. Jadi kalau dia kata ni 3 decimal places ni, kemungkinan kita punya equation kita nanti tak boleh di factorize. Okay, let's try. Tengok betul ke. Okay, so next the first one kita start daripada linear equation 2p plus k equals to 1.
So kita jadikan ada one subject, so Q equals to 1 minus 2P. Okay, equation 1. Okay, so then quadratic, the non-linear equation, 2P squared plus Q squared plus PQ is equals to 7. Equation 2. Okay, so 1 into 2, sama je kan macam tadi, step tadi. Sama je. Okay, so we substitute whatever Q dengan 1 minus 2P. Okay, so then dapatlah 2P squared plus 1 minus 2P squared plus P in the bracket 1 minus 2P equals to 7. This one I just substitute je whatever Q dengan 1 minus 2P. Okay, so this is, tengok tadi ada dua unknown, serupa. Bila kita dah buat substitution, dah seragam. All in terms of P. Dah seragam. So then this is quadratic equation, tapi this is not in general form. So you have to expand and simplify. So kita expand. Okay, become 2P squared plus 1 minus 4P plus 4P squared plus P minus 2P squared minus 7 equals to 0. Okay. Then kita simplify. Become a general form of quadratic equation. Okay, so this one, tengok, apa nama, tak boleh simplify kan? 4, negative 3 and negative 6 memang tak ada common difference. Okay, tak boleh simplify dan kita try to factorize memang kita tak boleh. So then kita kena guna formula ataupun completing the square. Normally orang tak guna completing the square, agak susah. Tapi boleh je. Tapi biasa orang guna formula. So this one formula yang pertama from list of formula. Okay, so in this list, in this formula, kita kena ada value of A, B and C. So we need to identify from our quadratic equation ni, what is A, B and C. So kita identify lah. A is 4. Okay, B. B berapa tu? Yes, B negative 3. C? Yes, C negative 6. So then we just substitute all these values into the formula. Okay, tapi formula dia ni X. Kita punya variables is not X. Variable kita apa? P kan? So kita P lah. P So P kita substitute. Okay, negative 3 plus minus. Okay, in the square root, negative 3 squared minus 4 times negative 6 over 2 times 4. Okay. So kita carilah jawapan dia ni. Ada the next after. Jadi kamu buatlah satu step selepas kamu substitution. Selepas kamu substitute. Okay, then P dia nak in 3 decimal places. So 3 decimal places, kita dapatlah P equals to 1.656 and negative 0.906. Ini selepas kamu round off in 3 decimal places. Okay, so done. We got already the values of P. So kita kena cari pula values of Q. So we substitute into equation 1. So then Q equals to 1 minus 2 times 1.656 akan dapat negative 2.312. Same 3 decimal places juga. And when Q equals to negative 0.906, kita substitute into equation 1. Q is 1 minus 2 times negative 0.906. Dapat jawapan 2.812. Okay. Then, tengok dia punya markah. So, subject, Q subject 1 mark, substitute 1 mark. Okay, you factorize and try to solve. Factorize pula. You substitute into the formula and try to solve. Dapat K1. Okay, both values of P dapat N1.
and both values of Q, another N1. So altogether 5 marks. Okay. So tengok balik. Before we move to the next question, tengok ada tak yang kita tertinggal? Tak ada. Semua dah complete. Dah dapat both values of P and both values of Q. Okay, selalu biasa macam tu. Dalam SPM pun selalu dia tertinggal. Dia cari satu value je. Satu lagi value tu dia tak buat. Okay, so next. Question number 3. Okay, solve. This one SPM 2021, paper 2, section A, question number 1. Okay, same solve. Okay, this one topics linear equation in 3 variables. Okay, kita nak solve linear equation in 3 variables. Okay, so normally given kat sini 3 equation ni kita rewrite dalam satu susunan. Okay, macam ni kita tulis balik. For x plus y plus 2z equals to 0. Negative 2x plus 3y plus z equals to 8. X minus y minus z equals to negative 1/2. Saya tulis mula je tapi dalam bentuk macam tu supaya kita bila kita tulis macam ni dalam bentuk satu lajur ni kita tahu kita nak buat apa. So the first one tu equation 1, 2, 3. Okay. Untuk simultaneous equation, okay, linear equation in 3 variables ada 2 kaedah kan, elimination method ataupun substitution method. Boleh guna mana-mana. Tapi hari ni saya akan tunjuk satu sahaja. Satu method sahaja saya akan guna elimination. Okay, so kalau elimination, kita boleh eliminate X, Y ataupun Z. Bila kita nak eliminate, kita kena make sure dia punya coefficient of yang variables yang kita nak eliminate tu sama. Okay, in this situation saya boleh eliminate, kalau saya nak eliminate Y, saya gunakan equation 1 and 3 kalau nak eliminate Y. Kalau nak eliminate X tak boleh, tak ada. Kalau nak eliminate Z, boleh equation 2 and 3. Okay, boleh dua-dua sama ada nak eliminate Y guna 1 and 3 ataupun nak eliminate Z guna 2 and 3. Equation 2 and equation 3. Okay, let's say saya nak eliminate Z. Saya nak eliminate Z. Jadi saya kat sini sign dia berlainan. Satu tambah, satu tolak. So saya kena tambahkan equation 2 plus equation 3. Okay, tambahkan. Okay, so negative 2x plus x dapat negative x. Okay, 3y plus negative y dapat 2y. Z plus negative z 0. Okay, so 8 plus negative 1/2, 15/2. You can see here bila kita buat operation of elimination, daripada tadi from 3 variables dah tinggal 2 variables. Kat sini dah tinggal buat variable apa? X dan Y. So kita eliminate apa? Kita eliminate Z. So ni equation number 4. Okay. So kita dah guna equation 2 and equation 3. Ni tadi kan kita dah guna 2 dengan 3 kita dah guna. Kita tambahkan tadi sebab kita nak eliminate Z. Jadi equation yang belum digunakan ialah equation 1. Equation 1 belum digunakan. Jadi kita kena gunalah. Kan? Kena guna equation 1. Tadi just now kita eliminate Z. Jadi equation 1 ni pun kita kena eliminate Z juga. So macam nak eliminate Z tadi saya kata, kita kena make sure coefficient dia sama. Sekarang Z ni coefficient in equation 1 ni 2. Jadi kita bolehlah kita sama ada equation 2 kita darab dengan 2 ataupun equation 3 darab dengan 2. Okay, let's say saya nak equation 3 times 2. Sebab saya nak matikan setengah tu sebenarnya. Okay, so equation 3 times 2. Saya ulang equation 3 times 2. So x times 2, 2x. Okay, negative y times 2, negative 2y. Negative z times 2, negative 2z. Negative 1/2 times 2, negative 1. Okay. So, kita dapat equation yang kelima. Okay. Tadi ingat, equation 1 belum digunakan. So, kita
tambahkan sebab dia punya sign dia berbeza. So equation 5 dengan equation 1. Okay, tengok yang Z tu satu negatif, satu positif. Jadi kita tambahkan. Kita tambahkan. Okay. So 2x plus 4x dapat 6x. Negatif 2y plus y dapat negatif y. Negatif 2z plus 2z habis. Negatif 1 plus 0 negatif 1. Again, tengok bila kita buat proses ni, kita from 3 variables tadi dah tinggal jadi 2 variables. Yang ni pun sama, kita eliminate z. So ni equation 6. Okay, so mana dia yang equation yang kita dah reduce tadi? Yang ni lah. Yang dua ni. Jadi kita kena eliminate lagi. Sama ada nak eliminate x or eliminate y. Kalau nak eliminate x, samakan samakan dia punya coefficient of x. Kalau y, y. So kat sini katakanlah saya nak saya nak eliminate z. So 6 times 2. So saya dapatlah 12x minus 2y equals to negative 2. Okay, then dengan equation yang pertama. Equation yang keempat. Okay, so then kita boleh eliminate y. Kita tambahkan sebab sign dia opposite. So satu positif, satu negatif. So then 12x plus negative x, 11x. Y habis. Negative 2 plus 15 over 2, 11 over 2. So then dapatlah x. Which is equals to x, 1 over 2. Okay, dah dapat x equals to 1 over 2. Substitute into 4 or 6. Kita dapatlah y. Okay, so I substitute into 4 dapat negative x plus 2, negative 1 over 2 plus 2y equals to 15 over 2. So 2y equals to 8, y equals to 4. Then substitute into any 1, 2 or 3. So let's say I substitute into 2. So dapat z equals to negative 3. Okay, so dia punya marks. So when you eliminate apa-apa variable, salah satu variable you dapat K1. Variable yang pertama you dapat K1. Kemudian eliminate variable yang kedua dapat another K1. Value of x N1, value of y N1 and value of z N1. Okay, seperti saya cakap tadi, ada banyak cara dekat sini. Memang ada berbelas cara untuk jawab soalan ni. It's up to you. You all nak guna elimination ke, substitution ke, nak eliminate mana dulu ke, nak substitute mana dulu ke, ada macam-macam. Okay. So kita tengok sebelum kita move to the next question. Okay, done semua dah solve, dah dapat values of x, y and z. So done. So next examples. Okay, SPM 2021 paper 2 section A question number 3. Okay, so given diagram 1 shows the relation of 3 sets. Okay, set P, set Q and set R. Okay, tapi ada 2 function So find Gx. Okay, dia suruh cari Gx. Tapi before that, from the diagram, you can identify the function f dulu Okay, so fx terus lah dapat daripada gambar tu kan. Kalau kita tengok ni x maps to x plus 2 kan. So function f. Okay, so fx equals to x plus 2. Okay, so then kat sini f then g. So maksudnya f into g. So the composite function is apa? Fg ke apa? Gf Gf. Gf ni maksudnya f into g Okay, so you all dapat identify ni. You all dapat macam ni lah. Gfx equals to 3x minus 4. Okay, now we are going to find Gx. Okay, how to find Gx?
Macam nak cari GX GX ialah kita masukkan inverse F into GF. So F inverse into GF. Nanti kita boleh jadikan G tu seorang-seorang. Okay. So tapi apa dia F inverse? So first of all, kita kena cari dulu F inverse. Okay, macam nak cari F inverse? Inverse function. Ingat tak? Macam mana kita nak cari F inverse? Okay, so let x plus 2 equals to y. Then x equals to y minus 2. Okay, then inilah kita punya F inverse. Okay, so tadi kita dah bagi tahu kan nak cari G, lah kita masukkan F inverse into GF. Ni kita masukkan dalam ni. So kita dapatlah GF F inverse equals to masukkan F inverse dalam GF. So whatever x tu kita masukkan x minus 2. So this one equals to 3x minus 6 minus 4. Okay. So then kita simplify. Kita dapat gx equals to 3x minus 10. Okay. So markah dia. Okay, kita identify from the diagram GFX dapat P1. Sebab ni pengetahuan basic, you all kena tahu. Okay, so then substitute F inverse into GF dapat K1. Then final answer N1. Okay, so tengok balik question A settle. Okay, so now example 4B Roman 1 dia suruh cari F2X. Okay. So tadi Fx tadi kita dah dapat X plus 2, F2X ialah FF. F2 ialah F darab F FF. Okay. So then FF maksudnya F into F. Composite function. F into F. So kalau Fx, ni X. Jadi kalau F plus 2. So F ialah X plus 2 dapatlah F2X X plus 4. Okay, so done. So B2. Dia suruh cari function Fn. Okay, so nak cari function Fn ni kita kena cari beberapa function lagi. Tadi kita dah ada Fx kan. Lepas tu dan ada F2x, kita kena cari F3x, F4x, F5x supaya kita nampak dia punya polar. Okay, so let's say kita cari F3x. So F3x ialah F2F. Maksudnya F into F2. Tadi kita dah ada F2 ni. Jadi F into F2. So kita dapat F plus 4 lah. Which is F equals to X plus 2 plus 4. Okay, then F3X equals to X plus 6. Okay, so soalan ni dia nak Fnx in terms of n and x. Okay, so cuba tengok. Kita ada Fx equals to X plus 2. F2x equals to X plus 4. F3x equals to X plus 6. Boleh tak you all predict F4x berapa? F5x berapa?
So kita boleh buat assumption lah daripada situ kan. Sebab dia ada 2, 4, 6. The next berapa? So kita boleh ni lah, kita boleh cari function fx in terms of n and x. So f n x equals to x plus 2n. Okay, markah dia. So this one K1, substitute F into F, so dapat K1, final answer N1. Okay, B Roman 2, F, kita cari F3 tu kita dapat 1 markah. Then dia punya final answer 1 markah. Okay, so tengok balik, semua dah settle. Okay, then question number 5. SPM 2021, paper 2, section A, question number 4. Okay, diagram 2 shows the curves of quadratic function fx and gx which intersect the x-axis at the same point. Okay, same point tu saya highlight kan. Okay, so A, find the value of k. Okay, so kita cari dulu value of k. So value of k ada dekat sini. Value of k yang ni yang dekat function fx, which is equals to x minus 3 squared plus k. Okay, cuba kita fokus hanya curve fx sahaja. Curve fx ialah yang parabola with minimum point ataupun smile curve. Smile curve. Smile curve kita, okay, ada potong dekat situ. Y-intercept dia is 5. Okay, if y-intercept 5, koordinat dia berapa kalau koordinat y-intercept? Ya, 0, 5. 0 is coordinate x, 5 is coordinate y ataupun coordinate fx. So then kita, this point passes through curve fx. So kita substitute lah. Substitute fx equals to 5, x equals to 0. So kita boleh cari value of k. So k kita is negative 4. Okay. Settle So kita dah dapat x equals to negative 4. So ni markah dia 2 je lah. Kita substitute 0.05 into the equation, dapat 1 markah and the value of k is 1 mark. Okay, so next question B. Okay, tadi dia dah cakap the curve of quadratic function fx and gx which intersect the x-axis at the same point. At the same point. Jadi untuk jawab soalan ni, kita kena masukkan nilai k dulu. K kita berapa tadi? Ingat tak yang A? Ya, negative 4. So kita substitute. Okay. So inilah kita substitute then kita expand and simplify. Okay, kita dapat this one. Fx equals to x squared minus 6x plus 5. Ni setelah kita substitute k equals to negative 4 dan kita simplify, kita dapat equation macam tu. Okay. So tadi soalan tu kata, ingat tak? Dia intersect x-axis dekat same point. Yang saya highlightkan tu, tengok tu. Intersect x-axis dekat same point. Cuba fikir dekat mana ni? Intersection point ni dekat x-axis ni dekat mana? Ya, betul, dekat situ. Tu. Titik warna merah tu. Okay. Titik yang merah ni, dia sharing point untuk function fx dengan function gx. Yang warna merah ni is values of x. Jadi, kalau values of x, dia punya roots lah kan. Roots dia sama. Roots function fx sama dengan roots function gx. Betul tak?
Okey, bila cerita pasal roots, apa yang kita terfikir masa kita belajar quadratic function? Roots, ada yang roots tu, apa dia? Ya, SOR, POR. So, SOR formula dia negative B over A. Jadi, kita carilah SOR untuk function fx, mestilah sama dengan SOR untuk function gx. Kan? Sebab dia punya roots asim. Jadi, sum of root dia mestilah sama. Product of root dia pun mestilah sama. Okey, jadi kita cari sum of root untuk function fx dulu. Okey, so sum of root ialah negative b over a. So negative 6 over 1. So ni kita dapat 6. Okey, so ni SOR fx. SOR gx kita cari jugalah. Ni gx yang dia bagi ni. Negative 3x squared plus m minus 4x minus 15. Jadi kita carilah SOR untuk gx. Okey, sama formula dia negative b over a. Okey, so dia punya b is m minus 4. So negative b over a, negative m minus 4. Jangan lupa bracketkan over a. A dia negative 3. Tadi ingat tak? Dia punya SOR mesti sama. So nilai ni pun mestilah sama dengan yang kita dapat SOR fx tadi, which is 6. So this one, SOR ni kita samakan dengan 6. Okey, so kita samakan. So kita dapatlah. Kita simplify ni memang semua tinggal M je seorang satu tak tahu kan. So kita solve, kita dapat M22. Okey, suka saya nak bagi tahu. Untuk jawab soalan ni pun ada banyak cara. Mungkin ada 4 hingga 5 cara. Saya tunjukkan satu cara je. Okey. So dah dapat M untuk B Roman 1. Okey, so B2. Hence. Ada perkataan hence. Ingat tak tadi saya kata hence ni maksudnya seterusnya. Seterusnya maksud kita kena gunalah nilai yang kita dapat from previous question. So kita nak cari maximum point of gx by using completing the square. So hence kita masukkan dulu M is 22. Masukkan dalam equation tu. Okay. So kita simplify, kita dapat ni. Okay. Soalan ni nak maximum point, nak identify maximum point by using completing the square. So completing the square untuk quadratic function, dia punya objektif dia lah untuk mencari maximum point. Jadi kita kena convert this quadratic function in general form. Ini dalam general form yang negatif 3x kuasa 2 plus 18x minus 15 ni quadratic function in general form. Kita kena convert into vertex form. Barulah kita boleh identify dia punya maximum or minimum point. In this situation, maximum point. So, by using completing the square. Okay, so untuk guna completing the square, kita kena make sure A dia is 1. Tapi ni negative 3. So, kita factorize. Okay, so untuk the next step, kita kena plus b over 2 squared minus b over 2 squared. Ni mesti ditunjukkan dengan jelas. So walaupun tengok ni negative 3 x squared minus 6x plus b over 2. B lah negative 6 over 2 squared. Minus b over 2 squared. Negative 6 over 2 squared plus 5. Kena tunjuk. Walaupun kalau pelajar pandai dia boleh congak je. Negative 6 over 2 tu negative 3. Kalau kamu skip, kamu tulis negative 3 tu, kamu akan hilang markah. Benda ni basic So mesti basic dia lah plus b over 2 squared minus b over 2 squared. So kamu kena tunjukkan jalan kerja tu. Jangan terus nak simplify dapat negative 3. So then the rest kamu simplify lah equation ni kan. Okay. Dapat negative 3 x minus 3 squared plus 12. Okay, so daripada general form dah tukar kepada vertex form. Okay, so satu hal lagi lah untuk
vertex form ni kamu kena tahulah macam mana nak baca dia punya maximum or minimum point. Okay. So ni vertex form Okay, macam mana nak baca? Okay. So yang dekat luar bracket tu negative 3 dia menentukan the set or smile. Okay, so negative 3 sebenarnya dah ada dalam ni. Saya just bagi tahu je, ulang balik Okay, so negative 3 is less than 0 set curve. Dalam gambar tu memang dah ada. Ni saya just bagi tahu je Okay. So kemudian in the bracket tu kita kena equals to 0 untuk dapatkan axis of symmetry. So in the bracket equalskan to 0. So dapat axis of symmetry x minus 3 equal to 0. So dapatlah x equals to 3. This is coordinate of x. Okay, soalan nak maximum point. Point of course lah. Kena ada value of x and of y. Sekarang baru ada coordinate x. Y dia mana? Sebenarnya y dia yang hujung tu. Yang ekor dia tu. Itu ialah value of y, which is maximum or minimum value. Yang ujung dia value of y ialah maximum or minimum value. Okay, jadi maximum or minimum point 3, 12. Kalau kat sini maximum value memang 12, tapi maximum point dalam bentuk point lah. Okay. So kalau siapa yang tak mahir untuk completing the square ni memang kena berlatih lah. Memang kena buat latihan Okay. So markah dia. This one. Kita samakan dengan SOR function GX sama dengan SOR function fx. Kita dapat K1 and the value of M and 1. Okay, completing the square. Tengok dekat situ markah dia. Kalau kamu simplify tadi negatif 3 tu kamu tak dapat markah ni lah. So this one K1 and 1 dah convert kepada vertex form. Okay, so then final answer N1. Okay. Okay, so next, boleh Okay, so example 6. Kedah 2021, paper 2, section A, question number 7. Okay, A Roman 1, solve. Okay, solve. Perkataan solve ni maksud kita kena cari value of the variables in this situation is x. So kita ada equation x plus square root 16 minus 8x equals to 2. Okay, so sekarang kita nak solve. Tapi sekarang isu dia ialah kita ada square root. Okay, jadi square root ni kita kena hapuskan dia dulu. Jadi kita kena jadikan dia subject dulu. So ni kita akan jadi square root 16 minus x equals to 2 minus x. Kita jadikan square root tu subject. Okay, barulah kita boleh eliminate square root tu. Macam nak eliminate square root? Okay, kita squarekan both side. Okay, kita squarekan. Okay, so yang belah kiri tu square root dengan square, eliminate lah, boleh mati kan. Okay, so yang belah kanan tu 2 minus x, kita kena expand and simplify. So kita akan dapat macam tu. Belah kiri 16 minus 8x equals to 4 minus 4x plus x squared. Okay, this is again, bentuk ni lah quadratic equation tapi tak general. Saya rasa saya dah sebut beberapa kali benda ni hari ni je, baru dalam 1 jam. So quadratic, so kita kena make it general form, kita convert into general form dan kita solve. Okay, so kita simplify. Okay, so kita solve ini memang dah simplest. Jadi kita solve, kita boleh guna factorization or formula or completing the square. Okay, ni boleh factorize kan? Kita factorize je lah. So x minus 2, x plus 6.
So dapatlah value of X 2 and negative 6. Yang ni kamu kena substitute lah, kena tengok tapi dekat sini bila substitute memang dia satisfy the equation. Okey, markah dia bila kita eliminate square root tu kita dapat K1. Okey, next rasanya dekat mana? Tadi kita dah beberapa kali kita jumpa benda ni dekat dekat factorization. Okey. Then jawapan akhir. So dapat 1 markah. Semua sekali 3 markah. Okay, so next question. Question A, Roman 2. Okay, dia bagi equation macam tu. Okay, so 3 power of X plus 1 plus 15 times 3 power of X plus 3 power of X plus 3 equals to M in the bracket 3 power of X plus K. Okay, such that K and M are positive integer while K more than 0, find the value of K plus M. Okay, so kita bagi equation ni. Nak buat apa ni? Okay, so kalau macam gini agak-agak nak tajuk apa ni? Okay, ya ada tajuk indices. Ni lower form. Okay, so sekarang kalau tajuk indices kita tengoklah list of formula. Kalau yang ni tambah-tambah ni kan, power tambah-tambah, apa yang sesuai? Okay, tengok semua list of formula. Make sure ada masing-masing. Okay, so boleh guna this formula. So kita pecahkan. Okay, 3 power of X plus 1 akan dapat 3 power of X times 3 power of 1 plus 15. Ni tak ada benda berubah lah. Okay, plus 15 power times 3 power of X. Yang ni plus 3 power of X times 3 power of 3 equals to M. Tu pun kena pecahkan 3 power of X, 3 power of K. Okay, so this one semua ada 3 power of X. Each term sebelah kiri tu ada 3 power of X. Jadi kita boleh factorize. Ni common factor dia kita boleh factorize. Kita boleh keluarkan. Keluarkan 3 power of X. Yang dalam big bracket tu tinggal 3 power of 1 plus 15 plus 3 cube. Okay. So belah kiri dengan belah kanan ada 3 power of X. So kita boleh divide by 3. So kita dapat macam ni lah. So kita simplify. Become 45 times M. 3 power of K. Okey, 45 ni kan, kita tengok belah kanan kita ada 3 tau. Tapi ni 45. So kita tahu yang 45 is 5 times 9. Dan 9 tu ialah 3 cube. Okey, lepas tu nak buat apa? Belah kiri macam gitu, belah kanan macam tu. Ya, kita compare. Kita compare. Nak compare apa? Agak-agak nak compare apa? Dia nak value of M ni. K dengan M ni. Okay, M. Yes, M equals to 5 and K equals to 2. Okay, so tengok soalan. Dia nak K plus M. Bukan M dan K saja. Nak K plus M. So then K plus M equals to 2 plus 5. Dapatlah equals to 7. Kalau kamu tak baca soalan betul-betul, mungkin kamu terus je bagi M5, K3. So, tak dapat nanti 1 markah. Hilang yang jawapan akhir tu. Okay, so markah dia, bila kita gunakan loss of indices, dapat K1. Okay, lepas tu, alamak, dia N1, sorry. Dia ada 2 markah je. So dekat situ dia memang 2 markah je. Dapat N1 tu dapat 1 markah. Okay. So next,
Number 6B. Okay, given 2 power of S equals to 3 power of T equals to 6 power of U. Express U in terms of S and T. Okay, so kita ada equation macam ni. Pelik ni equation ni. Sebaris macam tu. Ada 3 terms orang. So nak buat macam mana? So first of all kita kena separatekan dia. Kita kena pecahkan dia. Untuk pecah dia pun ada beberapa cara. So ni dengan ni boleh. Okay, ni dengan ni boleh. Ni dengan ni boleh. Okay. So, katakanlah saya pecahkan, saya dapat the first equation 2 power of S equals to 3T. Dengan lagi satu 2 power of S equals to 6 power of U. Katakanlah saya pecahkan yang ni. Okey. So, selesaikanlah satu persatu. Okey. So, sekarang ni, okey, sebenarnya untuk soalan ni pun ada banyak cara. Mungkin kita jadikan ada 3 equation ni kan. Mungkin kita pilih equation satu lagi pun boleh jadi salah satu cara yang lain. So, katakanlah saya ikut cara macam ni. Okey, saya tunjuk satu je lah. Takkan saya nak tunjuk semua kan. Okey, this one 2 power of S equals to 3 power of T. Kita cuba eliminate salah satu index dia. Okay. Let's say saya nak eliminate power of T. Jadi saya kena 2/12 saya power of 1 over T. Supaya saya boleh eliminate. So saya akan dapat 2 power of S over T equals to 3. Boleh juga kalau kita nak eliminate S. Tu saya cakap tadi ada banyak cara. Tapi saya guna yang ni. Saya tunjukkan satu ni je. Okay. So 2 power of S over T equals to 3. So ni equation 1. Okay, tadi equation seterusnya, equation yang kedua. Okay, kita ada 2 power of S equals to 6 power of U. Kita tahu 6 ialah 3 times 2. 2 times 3. Kita pecahkan. Kita nak seragamkan kan? Okay, so kita pecahkan. Okay, by using laws of indices. Okay, kalau ada bracket ni, kita buka bracket become like this. 2 power of S equals to 2 power of U times 3 power of U. Okay, then we group together. Yang base sama, kita groupkan together. So, dapat 2 power of S over 2 power of U sama dengan 3 power of U. Kita groupkan. Sebab base dia sama. 2 kita longgokkan belah kiri. Okay, so same by using laws of indices. Kalau bahagi, powernya ditolakkan. So, 2 power of S minus U equals to 3 power of U. Okay, tadi yang atas kita dah eliminate T. T ni kita dah tak ada base. Jadi yang bawah tu kita kena eliminate U supaya T tu tak ada, tak ada base, tak ada power. So yang bawah ni pun kita kena eliminate U supaya tak ada power. Okay, so kita times, kita powerkan dengan 1 over U, both side. So kita dapatlah 2 power of S minus U over U equals to 3. Okay, so this is equation 2. Okay, so ni tengok. Ini 3, ni pun 3. So kita samakan equation 1 dengan equation 2. So 2 power of ST equals to 2 power of S minus U over U. Okay, so then kita boleh compare the index, the indices. Dia punya power tu kita boleh comparekan. Belah kiri S over T, belah kanan S minus U over U. Okay, so ni fraction kita boleh cross multiplication macam ni. Darab macam ni kan. So SU sama dengan ST tolak UT. Okey, apa nak buat ni? Cuba tengok soalan tu. Dia nak express U in terms of S and T. Maksudnya apa? U as subject. Betul. U as subject. Sekarang U dekat sini. Dengan sini. Jadi kita kena group together. So SU plus UT equals to ST. Jadi kita nak U as subject, kita factorize U. So become U in the bracket S plus T equals to ST. So then kita jadikanlah U as subject. So U equals to ST over S plus T. Okay. Ni salah satu cara. Ada macam-macam cara untuk soalan ni. Okey, markah yang pertama,
markah bila kamu tahu kamu kena pecahkan 6:2 times 3. Sebab tadi saya kata ada macam-macam cara kan. Ni markah dia yang pertama kat sini. Kamu gunakan hukum indices dengan kamu pecahkan 2 times 3, kamu dapat satu markah. So then kamu menyamakan dia punya index, dia punya power tu kamu samakan, dapat satu markah. Then final answer you in terms of S&T another 1 mark. Okay. Dan, okay, question number 7. Okay, SPMRSM 2022 paper 2 section A question number 6. Yang ini yang baru exam hari tu kan. Okay. So kita baca dulu soalan dia. Diagram 3 shows a circle ACP with center O and a semicircle EAD with center P. Hayati bila kamu baca ni kamu hayati. Ini saya baca sepintas lalu dulu, nanti kita bagi lagi details. Okay. The straight line BA is a tangent. Okay, highlightkan tangent. Okay, tangent ingat tangent to the circle ACP at point A. A tu ada tangent. Apa maksud tangent tu? Okay, circle ACP and semicircle AED intersect at point A and point P. Okay, use pi equals to 3.142. Kena guna pi sama dengan 3.142. Okay, so yang A dia suruh cari ni lah. Okay, so now kita cuba buat yang A dulu. Okay, yang A dia kata it is given that angle AOP equals to 113.56 and BO minus BA equals to K centimeter. Find the value of K and states your answer into decimal places. Benda nak buat, jadi kita label. Yang ni nak cari value of K. Dia nak cari value of K. K apa benda? K lah BO tolak BA. Jadi apa benda nak buat, kita kena label lah. Okay, dekat soalan tu dia dah bagi AOP equals to angle AOP 113.56. Jadi kita labelkan itulah angle AOP which is 113.56. Okay, itu permulaan kita daripada soalan tu. Jadi kita label. Okay, lepas tu nak buat apa? So dia kita nak cari K ni, kita nak cari K. Jadi K lah BO tolak BA. Jadi kita kena carilah BO tu apa benda, nak carilah BA tu apa benda. Itu matlamat kita, nak cari BO dan BA. Okey, BO yang mana? Yang bawah ni lah yang ni BO. Itu BO. BA pula yang ni. Tapi ingat tak tadi dekat A tu ada tangent kan? Ada tangent, betul tak? So tangent maksudnya 90 degree. Dekat situ tanda 90 degree. So bila ada 90 degree macam tu, nampak pun bentuk segitiga. So inilah right angle triangle. Okey, bila kita label baru kita nampak rupanya macam gini dia punya maksud. Okey, so tadi matlamat kita nak cari BO dengan BA. Okey, nak cari BO, apa lagi maklumat yang dia bagi ni 4.754. Jadi kita carilah 4.754 ni ialah length of arc. Length of arc kan. So S equals to R theta. Jadi kita kena carilah dulu angle tu memang sentiasa dalam radian. So kita kena convert angle AOP tu dalam radian. So 113.56 times 3.142 dia dah suruh tadi. Guna 3.142 bahagi 80. Dapatlah angle dia dalam radian. Okay, so dah dapat angle dalam radian. So by using formula S equals to R theta, arc length tu dia dah bagi 4.754. R dia tak tahu. Angle dia 1.9823. So dapatlah dia punya R which is 2.3982. Okay, R ni apa benda? R untuk length arc tu. Cuba tengok kat gambar. Dia punya R ni ialah OA kan? Ataupun OP. Samalah kan? OA atau OP. Sebab radius kan? Okay.
So dah dapatlah dekat situ. Okey. So jadi bolehlah cari BO. Lagi apa benda lagi yang kita boleh cari? Okey. So tu tadi kita label R kita 2.3982. Okey, kemudian angle AOP ialah 113.56. Jadi angle yang sebelah dia tu berapa? 66.44 sebab dia straight line kan. Total angle 180. Jadi 180 tolak 113.56 dapatlah 66.44 ni angle dalam 2 decimal Okey. So dapat angle tu. So sekarang apa lagi kita boleh cari? Kita boleh gunakan sokatua untuk mencari BA ataupun BO. Dua-dua dah boleh cari. Okey, katakanlah kita nak cari BO dulu. Okey, BO. Kita ada BO tu as hypotenuse. Okey, angle tu 66.44. So kita boleh guna cos lah. Cos cah. Cah. So C A H. Okey, cos 66.44. Dia punya adjacent ialah 2.3982. Bahagi dengan hypotenuse dia BO. BO ni yang kita nak carilah. Tengok bila kita dapat je value-value ni kita terus label dekat gambar rajah kita supaya kita nampak apa yang kita dah ada. Sekarang kita boleh carilah BO So cari BO. Okay. So BO is 2.3982 bahagi cos 66.44 dapatlah BO. Okey, ni BO kita. Lepas tu kita labelkan dah dapat BO. So bolehlah cari BA. Boleh nak cari BA boleh guna sokatua boleh ataupun boleh je guna Pythagoras theorem sebab kita dah ada semua length tu kan. Okey, so BA kita boleh guna Pythagoras theorem. Okey, hypotenuse squared tolak dengan length yang satu lagi Okey, so BA sama dengan square root 5.9999 squared tolak 2.3982 squared. So dapatlah BA. So BO dah ada. BA dah ada. Bolehlah kita cari K. Okey, K BO tolak BA. So tolak kan dapat Tetapi ingat soalan tu. Dia nak apa? Into decimal places. Jadi akhir barulah kamu round off jadi 2 decimal places. Kalau kamu bagi 0.5, kamu tak dapat markah untuk jawapan akhir. Okey, markah dia dekat mana? Okey, markah dia satu bila kamu convert angle. Okey, lepas tu markah kedua bila kamu mencari BA tu saya cakap tadi bila dapat soalan ni kalau kebat dia yang markah pertama tu memang senang. Markah yang seterusnya memang agak susah. Dia panjang sikit jalan kerja dia. Markah terakhir lagi susah. Macam tu. Okey. So markah terakhir is N1 lah. Okey. Boleh? Okey, next question number 7. Okay, find the area insert. Yang ni saya dah kat gambar rajah saya dah terus saya labelkan siap-siap supaya kamu kita senang kita nak tengok apa Okay, apa yang kita dah ada. Okay, find the area. Okay, nak cari area of the shaded region. Untuk soalan ni pun ada beberapa cara. Jadi saya tunjukkan satu cara sahaja. Okay, yang pertama ialah nak cari shaded area tu. Cuba kita tengok kita ada area of ni area apa ni? Semicircle, betul. Area of semicircle. Semua. Okey. Tolak. Padam dulu tolak area of hijau tu. Yang hijau tu ialah sektor PAD. Okey. Tolak lagi. Yang mana? Ya, tolak lagi yang empty tu. Yang warna purple. Yang warna purple tu ialah segment. Segment area of segment. Betul tak? Okey. So sekarang kita boleh faham So area of shaded region adalah area of semicircle CAPO tolak area of sector PAD tolak area of segment AP. Okey, kita tengok dulu. Kita nak buat apa the next one ni? Okey, cuba kita tengok semicircle.
semicircle ni kita dah tahu radius dia. Kan? 2.3982 dah tahu. Okey, dia punya angle theta dia pun dah tahu 180 degree ataupun pi. Okey, untuk sektor PAD apa kita tak tahu? PA kita tak tahu, sedangkan PA ni radius. Tak tahu. Ni pun sama ni dengan angle dia pun kita tak tahu. So dah ada dua benda kita tak tahu ni. Okey. So untuk segmen AP pula. Segmen AP ni sebenarnya macam ni. Okey, radius ni kita tahu. Radius ni kita tahu 2.3982. Angle dia pun kita dah tahu. Angle dia tadi berapa tadi? 113.56. Jadi sekarang ni yang kita tak tahu ialah untuk sektor yang warna hijau. Kita kena cari angle dia dengan dia punya radius. Okey, so saya padam dulu ni So ingat kita nak cari angle dengan radius. Okey. So kita potong dulu macam tu So AP tu. AP tu tadi radius ingat AP tu radius. Okey. So kat sini kita ada angle 113.56 kan. Kat sini kita ada angle 113.56, lepas tu dia punya radius asim. Jadi inilah segitiga sama kaki. Jadi angle yang dua ni pun sama. So nak cari angle OPA. Saya padam dulu Okey, so nak cari angle APD. APD ialah 180 tolak 113.56 over 2. So 180 tolak tu bahagi dengan 2 sebab dia sama kan. Okey, lepas tu dapat 33.22. Okey, tapi nak dalam radian kita darablah 3.142 bahagi 180. Okey, so dapat angle APD dalam radian 0.5799. Dah dapat angle. Okey, tadi apa tadi yang kita tak tahu lagi? Radius. Okey, radius adalah AP. Okey, tengok AP. AP dekat sini. Apa yang kita boleh guna? Nak guna apa benda ni? Ya, kita boleh guna cosine rule. Walaupun ni topik circular measure, tapi kalau kita mahir dalam SOT, kita boleh guna formula tu dalam topik ni. So, kita boleh cari AP sama dengan 2.3982 squared plus 2.3982 squared minus 2 times 2.3982 times 2 times 3982 times cos 113.56. Okey, kalau ada cosine tu memang kamu kena guna angle dalam degree Okey, so dapatlah AP. Jangan lupa square rootkan, dapat 4.0125. So tadi matlamat kita nak cari angle dah tercapai, matlamat kita nak cari radius pun dah tercapai. Jadi kita labelkan kita punya radius tu kat situ, bolehlah kita cari shaded region. Shaded region area kita. So area kita tadi ingat semicircle tolak sektor, PAD tolak segmen AP. Okey. So untuk semicircle formula dia 1/2 pi r kuasa 2. Okey. Untuk sektor PAD 1/2 r squared theta. Okey, untuk segmen ialah 1/2 r squared theta minus 1/2 AB sin C. Maksudnya sektor tolak segitiga untuk segmen tu. Sebab tu saya letak dalam bracket. Okey, so masukkan je. So 1/2 pi 3.142. Okey, R dia tadi dah tahu kan 2.3982 squared. Okey, tolak untuk yang warna hijau. Okey, 1/2. R dia tadi AP R dia AP. 4. Sebab kita dah label pun kat situ. Okey. So, dapat negatif. Negatif pula. 1/2 times 4.0125 squared times 0.5799. Okey. Tolak dengan area of segment. Segment ni panjang sikit. Dia sektor tolak segitiga. Okey. Sektor dia ialah 1/2 R dia ingat R tadi ialah 2.3982 squared
Angle dia 113.56 ni pun sebenarnya kita dah cari tadi. Times 3.142 bahagi 180. Tolak segitiga ni. Kan? Okay, 1/2 AB sin C. So AB dia sama, dia punya radius 2.3982 squared sin 113.56. Ni panjang sikit So kamu kena sabar bila nak tekan kalkulator tu. Okey, untuk soalan yang panjang-panjang macam gini, biasanya kita cuba kalau ada masa kita tekanlah 2 kali untuk menyemak supaya mana tahu kan kita salah tekan Okey. Okey. So ni kita dapat nanti jawapan dia tu. Sama tak dengan kamu punya? Okey. So kalau tak sempat tu tak apa kot. Yang penting kamu faham tau. Kamu faham macam mana nak dapat shaded region tu, shaded area tu. Maksudnya segment circle, tolak sektor, tolak segmen. Jadi kalau kamu faham, kamu boleh buat sendiri. Kamu boleh cek jawapan akhir je. Okey. So saya pemakahan dia kita mencari AP tu, nak cari radius of sector PAD is 1 mark. So kita cari area of sector 1 markah, area of yang sektor PAD another 1 mark. Lepas tu menolak 1 markah dan jawapan akhir 1 markah. Okey, dia sebenarnya kadang-kadang kalau bila kita guna kaedah lain, pemakahan dia ada lain sikit lah dekat mana dia nak bagi Okey, so itu basic dia. Okey, so number 8. Okey, so Kedah 2021 paper 2 section A question number 1. Okay, diagram 1 shows the length of the arc swing of a simple pendulum that is released to swing freely. Okay, find the length of arc in centimeter of 10 swing, on which swing is the length of the arc first less than 2 cm. Lepas tu dia suruh calculate the total swing distance by the pendulum in centimeter before it stop. Okay, so kita buat satu per satu dulu. Okay, mula-mula kita kena identify. Ini nak guna topik apa? Jadi kita tengoklah tenung-tenung gambar rajah tu. Okay, so dia ada yang dia bagi lala kecil je dia bagi. Kecil tu tapi bermakna tu so 18 14.4 dengan 11.52. Nampak macam makin macam tu kan. Jadi mungkin ni topik progression. Tapi we have two types of progression. Ada AP or GP. Jadi kita cuba-cubalah. Kita kena cuba-cuba nak guna AP or GP. Okay, so kita cuba cari yang ni, yang A, yang ni ialah GP lepas tu kita GP nak cari R ialah T2 over T1 atau T3 over T2 ataupun Tn bahagi dengan T yang sebelumnya. Okay, in this situation 14 over 4 bahagi 18 is 0.8. Lepas tu yang 11.52 over 14.4 pun 0.8. So yang ini ialah GP Okay, with with common ratio is 0.8. Jadi kalau kita nak cari the 10 swing. Jadi maksud kita kena guna Tn untuk geometric progression. So tolong bila kamu dah identify this is GP, kamu terus tengok formula yang sesuai. Jangan salah masuk formula. Saya dah lama jadi cikgu tapi saya tak tahu ada je pelajar yang salah cari formula, salah masukkan dalam formula. Sebab apa? Sebab itulah. Sebab dia tak biasa dengan formula tu. Dia tak tahu yang mana satu. Okay. So, ni formula of Tn
untuk geometric progression. Okay, dia nak yang ke 10 swing. So maksudnya T10 lah. Okay, just substitute into the equation 18 times 0.8 times 10 minus 1. Okay, so dapatlah 2.4159 Okay, markah dia ini P1 nak cari ni, lepas tu K1 untuk masukkan dalam formula and try to solve, dapat N1 untuk jawapan akhir. So sebenarnya nampak gambar macam seram kan, tengok macam susah, tapi sebenarnya taklah susah sangat Okay, next. Okay, B, on which swing is the length of the arc first less than 2 cm. Okay. Jadi maksudnya sekarang kita tak tahu yang which one, dia tanya which one. Jadi maksudnya yang ke TN. So TN less than 2 cm. So kita TN tadi kita dah ada formula, sama formula macam yang A. Then kita masukkan A is 18, R is 0.8, N tak tahu. So kita selesaikan 2 bahagi 18 is 1/5. Okay, sekarang kita nak find the value of N ni. Jadi N is power. Jadi kita mesti tahu bila unknown dia as a power, so kita kena gunakan loss of logarithm. Kita kena logkan both side with log base 10. Okay, so bila kita dah log base 10 kan barulah tadi dekat kalau macam gini tak boleh buat apa-apa Tapi bila kita dah log kan barulah kita boleh movekan N tu ke depan by using law yang ketiga untuk logarithm So kita dapat N-1 log 0.8 less than 0. Log 1/9. Okay, so log 0.8 kita tekan calculator kita dapat ni. Okay, log 1/9 kita tekan calculator kita dapat negatif negatif 0.9542. Jadi kita nak cari N-1, kita bahagikan So tengok tu tanda dia berubah. Kenapa? Sebab negatif bahagi negatif nanti akan jadi positif Sebab itulah tanda dia akan berubah. Ni rasanya hari tu teacher Hazina pun dia explain kan contoh macam ni. Okay, so then kita solve je lah. So N-1 more than 9.847. So N equals to N more than 10.847. N ni ialah term. Sebab tadi kan dia tanya which swing. So N ni term. So term mestilah whole number kan, integer. Jadi kamu kena ambil yang nombor bulat. In this situation jangan ambil 10 sebab dia mesti more than, which is N equals to 11. Okay, so seterusnya dia nak calculate the total swing distance by the pendulum in centimeter before it stop. Okay, ada perkataan total. Ini progression. Jadi S lah kan. Okay, lepas tu ada perkataan stop. Dan perkataan stop, kita tengok pula R dia is less than 1. Betul lah, S dia is 0.8. So less than 1. Jadi, maksudnya pendulum ni bergerak banyak. Sampai ke hujungnya dia akan stop. Jadi maksudnya, kita kena guna S infinity equals to A over 1 minus R. S infinity hanya wujud untuk R yang kurang daripada 1. Hanya wujud untuk GP dan R dia kurang daripada 1. So we just substitute into the formula. A is 18, R is 0.8. So dapat S infinity is 90. Okay. Markah. Okay, kita gunakan loss of logarithm. Maksudnya kita dah turunkan N tu by law yang ketiga kan. So kita dapat K1
Lepas tu n equals to 11, n1. Okay, untuk C, K1. Then itu n1. Okay. Okay, next question. Number, example 9. Okay, SPM 2021, paper 2, section A, question 5. So, A1, okay, proof that 2 cotangent squared A sin squared A equals to 1 plus cos 2A. Okay, so sekarang ni, kalau soalan proof, ni dalam topik trigo. Kalau soalan proof, kita kena samakan, kita kena pilih belah kiri atau belah kanan. Kita kena samakan belah kiri sama dengan kanan ataupun belah kanan sama dengan belah kiri. Okey, nak pilih mana? Nak pilih kiri ke nak pilih kanan untuk soalan yang ini? Okey, kalau nak pilih kanan, kenapa? Nak pilih kiri, kenapa? Okey, normally kita pilih yang panjang sebab it's easier kita simplify rather than kita expand. Jadi kan kita lebih senang kita simplify daripada kita expand. Okay, so kita pilih daripada kiri. So from left hand side to cotangent A sin squared A. Okay, so kita boleh substitute. Apa nama? Kita substitute cotangent. Cotangent apa? Cotangent? Ya, cos over sin. Jadi kalau cotangent squared, cos squared over sin squared. Kita substitute. Okay, so then kita boleh simplify. Sin ni kita boleh simplify, kita dapat 2 cos A. Okay, so kita tengok list of formula. Kita ada list of formula untuk topik trigo. Ada banyak kat situ. Okay, so kita dapati ada ni formula ni. 2 cos 2A equals to 2 cos squared A minus 1. Jadi sekarang kita ada 2 cos squared A. So kita daripada ni kita jadikan ni subjek. So kita dapat 1 plus cos 2A. So 2 cos squared A sama dengan 1 plus cos 2A. So dah sama dengan right hand side. So proven lah. Sebenarnya soalan proof ni senang. Jawapan dah ada kan? Jadi jawapan dah ada. So kalau kamu tak dapat macam jawapan dia, maksud kamu ada salah lah dekat somewhere. Tapi kamu jangan tipu sebab pemeriksa ni tahu kalau kamu menipu. Okay. Then B. A Roman 2. Hence. Ada perkataan hence. Okay. Solve maksudnya find variable. In this situation A is dia punya angles. So nak solve. So kita daripada equation tu lah. 2 cotangent squared A sin squared A equals to 1 over 2. Tetapi ada perkataan hence tadi. Jadi maksudnya kena guna yang sebelum ni. Sebelum ni apa? 2 cotangent squared A sin squared A itu sama dengan 1 plus cos 2A. Kita gantikan. Jangan kamu nak derive semula. Kamu nak buktikan semula. Jadi kalau kamu buat semula, tak dapat markah. Sebab kamu tak faham maksud hence tu. Okay. So seterusnya kita simplify, dapat cos 2A sama dengan 1 over 2 minus 1 is negative 1 over 2. Okay. Cos negatif. Cos negatif dekat mana? Kita kena tahulah ni 1, 2, 3, 4. Ni add sugar to coffee. Jadi cos negatif dekat kuadran 2 and 3. Okay, kita cari basic angle. Shift cos kita jangan tekan negatif tau. So kita tekan shift cos 1 over 2, kita dapat basic angle dia 60. Tetapi just now kita kata angle kita dekat 1 dengan 3. 2 dengan 3. Okay, so corresponding angle dekat kuadran 2 is 180 minus theta. So 180 minus 60 dapat 120. So dekat kuadran 3, theta plus 180. So 180 plus 60, 240. Okay, tetapi ni 2A tau. 2A maksudnya 2 cycles, 2 cyclic. 2 kali pusing. Yang ni baru 1 kali pusing. Untuk pusingan yang kedua, so 180
dengan 240 ni kita tambahkan dengan 360. So 360 plus 120, 480. 360 plus 240, 600. Tetapi dia nak A. Dia nak A tadi. Jadi kita all this kita divide by 2. Kita dapat 60, 120, 240 dengan 300. Tetapi baca soalan sampai habis. In terms of pi. Okay. In terms of pi, kamu dah belajar dulu kan macam mana nak convert from degree to pi. So times pi over 180 So dapatlah pi over 6 times pi over 180 is pi over 3. 120 times pi over 180, 2 pi over 3. 240 times pi over 180, 4 pi over 3. 300 times pi over 180, 5 pi over 3. Dah in terms of pi. Okay, so markah dia dekat mana? Markah dia dekat sini bila kamu dapat simplify untuk yang A1 Okay, 1. Lepas tu dapat proof and 1. Okay, so A Roman 2 dia punya bila kamu gunakan equation from A1 tu dan selesaikan kamu dapat K1, lepas tu basic angles N1, final answer in terms of pi N1. Okay, so next sikit lagi. Okay, sketch. Ini sketch yang favorite question kan? Semua suka sketch. Tapi suka diingatkan sketch ni tak boleh cincai. Kena cantik-cantik. Okay, so now sketch. Okay, sketch. Kena sketch graph So biasanya kalau pelajar yang pandai, dia memang terus je. Dia buat sama ni dalam satu graph. Tapi kalau kita nak proper takut silapkan, kita sketch untuk step yang pertama kedua ni kita sketch dulu. Yang akhir nanti graph yang akhir baru kita buat cantik. Okay, so kita buat one by one one step. Step yang pertama kita cuba sketch y equals to 3 cos 3 over 2a. Okay, so graph of cos Jadi graph of cos. Jadi kita buat paksi dulu. Kena guna pembaris walaupun sketch guna pembaris. Sketch ni tak dilukis mengikut scale, bukan sketch tu cincai Okay. So cos. Jadi bentuk dia macam ni. Okay. Cos. Tetapi cos ni 3 over 2. 3 over 2 maksudnya 1/2. 1/2, 1.5. Yang ini yang kita lukis ni baru 1 cycle. Jadi tambah lagi setengah cycle. Jadi ujung dia wajib 2 pi. Okay. Lepas tu ada 3. So maksudnya maksimum 3, minimum negative 3. Boleh? Okay. So next yang modulus pula. Y equals to modulus 3 cos 3 over 2a. Okay. So modulus maksudnya yang negative side kita reflectkan about x-axis. Kan? Jadi yang dekat atas tu biar je lah. Yang dekat atas ni stay. Ni pun stay. Yang bawah jadi kita reflectkan. So jadi macam ni. Okay, so sekarang maksimum dia 3, minimum dia is 0. Okay, so seterusnya kita sketch y equals to 1 plus modulus 3 cos 3 over 2a. So ada plus 1 kat situ. Maksud kita move up sebanyak 1 unit. Okay, so macam gitu. Yang 3 tadi maksimum tambah 1 jadi 4. 0 tadi minimum tambah 1 jadi 1. So inilah graf kita. Tolong bila kamu sketch, kamu kena dia punya puncak ni kena sama. Tak boleh cincai. Tak boleh satu tinggi satu rendah macam tu. Kena sama. Okey, markah dia P1 for graph cosine. Another P1 untuk 1/2 cycles. Okey, P1 lagi maksimum 4, minimum 1. P1 lagi modulus. Okey, P1 yang pertama. Kalau kamu bagi graf lain dari cos, kamu bagi sin ataupun tangent, terus habis. P yang bawah semua tak dapat. So kalau kamu bagi sin atau tangent terus kosong kat sini. Okey.
apa tu markah yang kedua, P1 yang kedua, 1,5 cycles. Ujung ni wajib kamu tulis 2 pi. Wajib tulis 2 pi. Tak ada 2 pi, tak dapat markah yang kedua, seterusnya pun sama. Markah bawah pun habis. Okey, P1 maksimum 4, minimum 1. P1 yang ketiga, maksimum minimum. Dan P1 yang terakhir ialah modulus. Ini mesti nak dapat P1 yang terakhir ni mesti perfect. Perfect graf kalau macam tu. Okay. So, saya rasa kita stop sampai sini. Nanti kita akan sambung balik pada jam 3. Boleh? So, itu sahaja untuk slot yang pertama. Okay, thank you.